Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Taca Wang Sang Hao. Makam Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saudara Akmal Yasi, insyaAllah kalau ikut bacaan terkini, kita sudah pun menang Johor Bahru insyaAllah. Dan insyaAllah kita juga akan menang kerusi-kerusi di selatan Johor, termasuklah Pasir Gudang, termasuklah Teberau, termasuklah Pulai. Okey. Kita fokus Johor Bahru dulu. Jadi kepada UMNO dan Barisan Nasional dan Perikatan Nasional, lain kali saya nak nasihatkan, jangan tersalah baca mood rakyat sehingga gali lubang macam sekarang. Mereka ingat keputusan dalam pilihan raya negeri Johor itu adalah kerana rakyat Johor sokong mereka. Mereka lupa bahawa dalam pilihan raya umum yang lepas, kita berjaya merubah keadaan dan mengalahkan kerajaan Barisan Nasional buat kali pertama dalam sejarah negara kita, kerana permulaan itu bermula daripada pengundi-pengundi di Johor yang bijak. Saya selalu ulang, saya kena berterima kasih kepada pengundi-pengundi di Johor kerana hampir pukul mati PKR dalam pilihan raya negeri yang lepas. Beza di antara PKR dan PH dengan UMNO Barisan Nasional dan Perikatan Nasional begini. Kita yang paling dekat dengan denyut nadi rakyat. Kita dengar rakyat. Kita faham segala maklumat dan mesej yang disampaikan oleh rakyat, terutamanya dalam pilihan raya. Jadi bila rakyat hantar mesej yang jelas dalam pilihan raya negeri yang lepas, rakyat mahukan PKR dan PH tumpu kepada kebajikan dan membela rakyat. Rakyat mahu kita kembali ke landasan yang membela rakyat, tolak tepi soal nak jadi Perdana Menteri, soal nak jadi kerajaan. Rakyat mahukan kita tumpu usaha untuk kalahkan UMNO Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Dalam tempoh 6 bulan sedari-sedari, kita tumpu perhatian, dan hari ini insyaAllah kalau Presiden UMNO, kalau Muhyiddin Yassin tengok di Dataran Lakin, mereka pun tahu insyaAllah kita akan kekalkan kemenangan di Johor Bahru sedari-sedari. Kalau tidak kerana sedari-sedari menghantar keputusan yang jelas dalam pilihan raya negeri Johor yang lepas, saya masih lagi main dengan kucing saya dekat rumah. Tapi oleh kerana sedari-sedari bagi gambaran yang betul bahawa dalam sesebuah negara, perkara yang paling penting oleh mana-mana parti politik ialah kehendak rakyat, ialah keadaan rakyat. Rakyat mahukan parti politik yang bertanding tumpu perhatian soal menyelesaikan masalah rakyat. Apatah lagi dalam keadaan negara kita yang masalahnya kian rumit. Satu, sebab masalah ini tidak diselesaikan selama berpuluh-puluh tahun. Masalah gaji, masalah perumahan terutamanya di bandar-bandar besar. Dan Johor Bahru pada satu hari nanti, masalah itu akan menjadi lebih rumit kerana hartanah makin mahal. Bila hartanah makin mahal,
dan kawasan-kawasan perumahan rakyat yang sudah lama, akhirnya keluarga, anak-anak yang dilahirkan di kawasan itu makin lama makin terpinggir, kerana kalau mereka duduk di rumah yang lama, rumah sempit. Kalau mereka nak beli, mereka tak mampu. Akhirnya mereka terpaksa berpindah semakin jauh dan semakin jauh daripada kawasan halaman sendiri. Perkara ini telah berlaku di kawasan-kawasan bandar lain, termasuklah kawasan Pandan saya sendiri. Masalah ini tidak diselesaikan sejak berpuluh-puluh tahun yang lalu. Dan untuk menyelesaikannya, ia perlukan penyelesaian yang lebih kreatif. Tindakan kerajaan yang lebih radikal, keberanian dan peruntukan tidak seperti yang dibuat oleh kerajaan-kerajaan sebelum ini. Masa 6 bulan, UMNO Barisan Nasional ingatkan bahawa ini zaman tahun 80-an. Mereka tengok, dia tengok kalah dalam March 2022, dia kira-kira-kira, dia kata mustahil PKR dan PH boleh menaikkan kembali dan meyakinkan balik rakyat bahawa PKR dan PH adalah yang paling baik untuk menang dalam pilihan raya kali ini. Sebab itu mereka paksa buat pilihan raya. Sebab itu Zahid Hamidi sebelum ini dengan begitu sombong, bila orang kata tak boleh buat pilihan raya dalam bulan November, hujan dan risiko banjir, dia boleh jawab dengan rakyat, kalau banjir pun UMNO akan redah. Yang dia tak cakap ialah bagi UMNO, bagi Barisan Nasional, kemenangan kuasa di Putrajaya itu lebih penting daripada nyawa dan kebajikan rakyat. Kita beritahu dekat dia berbulan-bulan, dia tak kisah sebab dia rasa dia cukup yakin menang 2/3, saudara-saudara. Sekarang korang gelak kan? Sebab itu bila Zahid Hamidi dan pimpinan UMNO Barisan Nasional berkumpul di Kongres MIC, tak pernah berlaku dalam sejarah negara dunia ni, mana-mana negara, seorang pimpinan kanan politik yang nak masuk pilihan raya dengan bongkak boleh sebut, engkau ada kes, nanti kalau kita tak menang kau masuk dalam penjara. Engkau ada kes, engkau pun jangan lupa engkau ada kes. Sedara-sedari, dia boleh bergurau soal menggunakan kuasa untuk bebas dari tuduhan-tuduhan, sebab dia bongkak dan begitu yakin dia boleh menang 2/3. Saya turun ke kawasan-kawasan seluruh Malaysia, saya bercakap dengan kawan-kawan UMNO sendiri. Ini mungkin ada orang UMNO dekat sini, bukan pimpinan lah, tapi orang UMNO biasa yang menonton. Sedara-sedari, orang UMNO sendiri malu. Sebab itu menjatuhkan maruah terutamanya Tok Mat Timbalan Presiden UMNO sendiri. Tok Mat sengih lah masa itu. Dalam hati Tok Mat kalau ada senjata dia tembak Zahid Hamidi masa itu. Mana ada engkau boleh aibkan maruah orang nombor dua kamu. Umum kepada seluruh dunia, aku tahu kau rasuah. Kalau kau nak bebas daripada rasuah, kita semua kena menang besar. Kalau ia pun sama-sama rasuah, janganlah berbangga dan cakap kat satu dunia. Duit dah sakau, duduk diam-diam. Jangan bongkak dengan rakyat seolah-olah rakyat ni akan telan hidup-hidup rasuah dan penyelewengan kamu. Sebab itu kalau UMNO sekarang terkapai-kapai, dan saya boleh sebut kepada saudara-saudari, UMNO sekarang terkapai-kapai, hilang punca, kerana mereka tak bersedia melihat kebangkitan rakyat seluruh negara dalam tempoh sebegini pendek. Dia hilang punca, dia mula bergaduh sesama sendiri,
dan yang paling lawak begini. Ni kalau orang UMNO dengar, dia diam tunduklah sebab dia tahu yang saya cakap ni betul. Selain daripada soal kucak-kacik pimpinan, bergaduh sesama sendiri, selain daripada tidak boleh menjawab kes demi kes, penyelewengan demi penyelewengan yang saya sebut, selain daripada dia tak faham aspirasi rakyat mengenai penyelesaian masalah, mengenai gaji, mengenai harga telur, dia tak boleh jawab semua ni. Masalah UMNO yang lebih utama dalam pilihan raya ini, kalau saudara-saudari tertanya-tanya, kenapa UMNO nampak sayur sangat kali ini ni? Berterabu masuk pilihan raya, kempen terburai. Saudara-saudari nak tahu kenapa? Saya dah sebut tak cukup duit, duit tak turun. Sebab banker dia ada dekat bank Kajang sekarang. Itu kita memang semua tahu. Itu kita semua tahu. Tapi saya tanyalah juga kawan-kawan dalam UMNO. UMNO ni kan kaya. Ketua pemuda UMNO, ketua pemuda bahagian, yang pendidikannya tingkatan 5. Bisnes pun kita tak tahu apa. Tapi kereta ada 10, motor besar ada 5-6. Suruh rakyat Malaysia dah tengok ni. Pimpinan-pimpinan UMNO ni, kalau dulu ketua cawangan pun kaya, apatah lagi ketua bahagian. Takkan tak ada duit pun. Mestilah ada. Kalau yang jadi ahli majlis pun kaya. Takkan tak ada duit kot. Saya pun tak terfikir. Saya kata, kalau ia pun banker ada dekat Kajang, tapi takkanlah dah 60-70 tahun berkuasa, takkan tak ada duit. Saya pun tak terfikir jawapan daripada kawan-kawan UMNO. Dia kata, UMNO sekarang ni memang dah bersedia untuk kalah. Jadi tumpuan UMNO sekarang bukan lagi menang pilihan raya dah. Dia tumpu menang pertandingan dalaman UMNO lepas pilihan raya ni. Sebab dia tahu dia akan kalah. Lepas ini masing-masing akan berebut untuk jadi ketua bahagian yang bertanding dekat presiden dan sebagainya. Zahid, mampu yang kau lepas ni Zahid. Jadi sebab itu, dia simpan duit dia bukan untuk berkempen dengan rakyat. Dia simpan duit dia untuk menang ketua bahagian dalam pemilihan UMNO lepas ini. Jadi kita boleh bagi laluan dekat dia, beritahu kat UMNO tak apa, 2 hari lagi tak apa, tak payah belanja duit lah. Kamu simpan duit kamu itu untuk masuk pemilihan UMNO 2-3 bulan daripada sekarang. Sebab nanti kita sama-sama tengok macam mana UMNO bergaduh dan berbunuhan sesama sendiri selepas dikalahkan dalam pilihan raya umum. Saya minta maaf lambat tadi sebab jam betul. Aku datang awal tadi. Dekat Jasin 1 jam jam sebab tutup jalan dengan hujan dan sebagainya. Kalau ikut saya malam ni saya ada 2 jam nak cerita. Tapi tak apa. Kita gunakan dalam masa 20 minit lagi. Saya nak rumuskanlah. Bukan saja kempen kita 2 minggu setakat ini. Saya nak rumuskan sebenarnya cerita negara kita. Kita sangat-sangat dirahmati kerana setiap masa dan persimpangan yang penting dalam sejarah negara kita, dalam soal kebajikan rakyat kita, dalam setiap persimpangan itu Allah bagi kepada kita pilihan yang jelas. Allah tunjuk mana yang baik, Allah tunjuk mana yang buruk, saudara-saudari. Selama bertahun-tahun kita diserang bahawa Pakatan Harapan ini ialah boneka orang bukan Melayu. Kononnya orang Cina yang kawal. Kononnya komunis yang kawal, saudara-saudari. Itu saya kata, tak ada dalam negara di dunia ini yang komunis itu hanya muncul sekali setiap 5 tahun. Kau ingat ni biskut chips more ke apa ni? Sekejap ada, sekejap tak ada. Sekejap ada, sekejap tak ada.
Nak masuk pilihan raya saja, tiba-tiba ada parti komunis dalam negara kita ni. Kau dah tak ada. Kau tidak boleh je. Yang berpeluk, yang berjumpa. Kalau buat rumah terbuka hari raya, rumah terbuka Perdana Menteri ke, rumah terbuka rasmi kerajaan, elok je pimpinan DAP pergi meraihkan muhibah. Elok je dia orang duk peluk, duk makan dan bersama-sama dengan pimpinan DAP. Tapi mari dekat pilihan raya, tiba-tiba dia jadi macam hantu raya. Tiba-tiba daripada DAP ni jadi komunis. Ha. Daripada orang Cina biasa yang kita jumpa dekat kopitiam, kita jumpa kat pasar, jiran sebelah rumah kita, tiba-tiba kawan yang duk keliling kita ni, jadi komunis. Tak pernah ada. 2-3 tahun kita terpaksa berdepan dengan permainan politik yang akhirnya memuncak nak masuk pilihan raya ini. Orang ingat orang Melayu bodoh. Orang juga ingat bahawa Pakatan Harapan PKR tidak boleh berdepan dengan permainan perkauman ini. Tapi kita dirahmati. Sebab dalam keadaan mereka yakin bermain sentimen perkauman itu boleh menutup kelemahan-kelemahan pentadbiran yang menyusahkan rakyat, penyelewengan, sakau duit semua. Dia ingat alihkan pandangan kepada soal perkauman. Rakyat Malaysia tak nampak perkara-perkara lain yang sebenarnya. Buka hati kita untuk faham ini bukan soal perkauman, saudara-saudari. Ini soal rakyat, soal masalah kita yang kita perlukan kerajaan bukan sahaja yang tak sakau, tapi kita perlukan kerajaan yang cekap, kerajaan yang jujur, kerajaan yang beramanah, kerajaan yang bekerja untuk rakyat bukan untuk poket mereka, saudara-saudari. Sebab itu dalam tempoh 2-3 minggu ini banyak kejadian-kejadian yang saya yakin banyak juga mengubah pandangan pengundi. PAS, Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin mengaku mereka kerajaan yang bersih. Mereka kata bahawa kalau nak tolak penyelewengan, tolak UMNO, tapi jangan pergi dekat dengan Pakatan Harapan sebab ada China, sokonglah PAS dan Bersatu supaya kerajaan itu nanti ialah kerajaan yang dikawal oleh Melayu-Melayu yang bersih. Saudara-saudari, terutamanya orang Johor, orang Johor. Isteri saya orang Johor. Keluarga saya sebelah isteri saya orang Johor. Orang Johor bukan orang fanatik agama Islam yang hukum menghukum, tuduh menuduh orang lain hanya kerana perbezaan politik. Dulu, zaman dulu-dulu, masa saya kecil dulu, dia bolehlah berceramah dekat kampung-kampung. Orang PAS boleh jatuh fatwa tak sokong PAS bukan Islam. Dulu boleh, zaman aku kecil. Dulu tak ada smartphone. Dulu tak ada YouTube, tak ada Facebook, tak ada WhatsApp, saudara-saudara. Macam mana dia pusing pun, PAS akhirnya terburai kerana nampak satu persatu wajah mereka, dia bankrupt ideas. Menteri dia makan gaji buta. Presiden dia ponteng parlimen. Bila orang tanya dia, kenapa kamu tidak pergi parlimen? Budak kecil sekolah juga yang dijadikan contoh. Dia boleh kata, parlimen ni bukan macam sekolah, tak payah pergi tiap hari. Budak kecil pun tahu. Sekolah, budak-budak anak saya yang kecil tu pergi sekolah tiap-tiap hari walaupun dia tak ambil gaji setiap-setiap. Dia tahu itu konsep amanah dan tanggungjawab. Budak umur 7-8 tahun pun akan bangun pagi payah-payah bersiap sedia pergi sekolah sebab dia tahu, dia dilatih. Dia faham sebagai manusia, kita ada tanggungjawab dan amanah. Sebesar 10 tahun pun dia tahu, itu amanah dia pergi sekolah. Apatah lagi orang umur 75 tahun
yang daripada umur 35 tahun, 35 tahun hingga 75 tahun, 40 tahun makan duit rakyat, saudara-saudari. Dibayar oleh rakyat, beristeri, dua, tiga, anak banyak, dibayar oleh rakyat. Gaji dari parlimen, pencen menteri besar, pencen adun, gaji penasihat lagi, gaji puluh-puluh ribu, 80 ribu sebulan. Orang tanya dia, kenapa kamu tak buat kerja? Dibayar gaji, kamu tak pergi. Dia boleh jawab, saya ikut budak kecil. Budak kecil, tak apalah. Budak kecil macam itu dekat sekolah. Saya besar-besar dah tua ni tak payah pergi sekolah. Jadi orang nampak, saudara-saudari, ini pimpinan yang konon Melayu Islam yang menidakkan keislaman orang lain, tapi belum pun dapat kuasa, saudara-saudari, dia dah boleh punting. Bayangkan kalau dia dapat kuasa, saudara-saudari. Orang kita boleh tengok masuk pilihan raya, mereka bankrupt ideas. Yang dia cakap ialah kalau undi PH dan undi BN, masuk neraka. Semalam dia jam. Sebab dia kata kalau undi PH dan BN masuk neraka, pagi-pagi semalam Setiausaha Agong PAS pula beritahu bahawa PAS akan bekerjasama dengan UMNO lepas pilihan raya untuk bentuk kerajaan. Sebab PAS dan Perikatan pun sekarang dah faham mereka tidak akan dapat kerusi yang banyak. Mereka terpaksa bergabung dengan semua parti-parti kecil kalau mereka ada peluang untuk capai majoriti muda. Jadi orang PAS yang dekat luar, orang Perikatan Nasional yang dekat luar, saya nak tanya begini. Minggu lepas kamu kata undi UMNO BN masuk neraka. Ini masuk pilihan raya ni. Kalau hari Ahad ini kamu bentuk kerajaan pula balik dengan UMNO Barisan Nasional, Perikatan Nasional dan Barisan Nasional, kamu bentuk kerajaan yang neraka tadi tiba-tiba dah disucikan ke, dah tak masuk neraka? Ke sekarang orang PAS pula yang masuk neraka sama-sama duduk dalam neraka dengan UMNO? Yang mana satu ni? Dan yang paling penting, dalam tempoh dua minggu berturut-turut ini, saya rasa rakyat dah cukup tengok dengan jelas bahawa UMNO Barisan Nasional itu kita dah tahulah, tak payah nak ceritalah. Perikatan Nasional ini pun dia mengaku dia bersih, dia mengaku dia tidak menyeleweng. Saya dah tunjuk cukup bukti dalam tempoh dua minggu sahaja bahawa indah khabar dari rupa. Kalau rakyat Malaysia bagi undi satu pun kepada Perikatan Nasional, kepada pengundi-pengundi Melayu, kalau kamu fikir tak apalah aku tak suka nak bagi kepada Barisan Nasional, aku nak bagi kepada Perikatan Nasional, percayalah saudara-saudari, rakyat Malaysia akan kena scam secara besar-besaran. Kalau tanya saya, antara Barisan Nasional dengan Perikatan Nasional, paling kurang Barisan Nasional tak scam orang. Dia sakau, dia tak sembunyi pun dia sakau. Dia bangga dia sakau. Ha. Kita semua dah tahu dia sakau. Jadi kalau undi dia, tak kena scam. Kita bodoh. Ha. Memang daripada dulu, rekod demi rekod, dia pun tak malu. Dia pun tunjuk kekayaan dia. Kita pun daulah. BN ini memang kerja dia sakau. Yang bahaya ni, yang Perikatan Nasional ni, sebab dia mengaku kononnya dia bersih, dia stabil, dia cerdik, dia lawan rasuah. Ni scammer, saudara-saudari. Sebab saya dah tunjukkan dua minggu, saudara-saudari. Daripada bulan Ogos saya tunjukkan skandal pertahanan paling besar dalam sejarah negara kita. Habis 6 ke 7 bilion wang ringgit. Duit kapal perang kita pun disakau. Saya ada jasa lah. Kerana oleh sebab pendedahan itu, Orang Kanan Bersatu daripada Johor, Latif Ahmad sekarang bersara. Saya nak sebut kepada Latif,
kau duduklah dengan isteri-isteri kau baik-baik. Kalau Pakatan Harapan menang, kita orang akan cari kamu pasal kapal itu, saudara-saudara. Dalam keadaan kita dah tunjukkan bukti pun, Latif Ahmad yang daripada Bersatu ini, yang kamu kempen kata kamu suci, kamu bersih. Syarikat yang tipu projek LCS sampai 200 juta buat syarikat palsu. Kata syarikat itu daripada Perancis, rupa-rupanya syarikat kat Labuan. Nama sama, bunyi sama, tapi satu skema. Saya ingat orang PAS dah faham dah. Faham bahawa sebenarnya bercakap kepada rakyat bahawa Perikatan Nasional ini bersih dan tidak menyeleweng adalah satu pembohongan. Cukuplah. Tapi dia tak belajar juga. Daripada bulan Ogos saya dah sebut, dia dah ulang lagi. Ulang, ulang, ulang. Dengan aku kau ulang cari pasal lah. Jadi daripada minggu lepas saya dah tunjukkan bagaimana projek-projek di bawah timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim, Tuan Man, projek berbilion ringgit kena sakau juga. Dia akan cakap, ana tak tahu, ana tak ada kena-mengena, ana lama-lama tak ada, hilang. Hilang terus lah Tuan Ibrahim sekarang. Hari pertama saya tunjuk, minggu lepas, dia cakap saya fitnah, dia kata saya bohong. Saya sebut ada projek-projek di bawah Kementerian Alam Sekitar dan Air yang harga beratus hingga berbilion ringgit, ratus juta hingga bilion ringgit. Saya kata telah diberi kelulusan selepas Parlimen bubar. Mungkin rakyat tak faham apa yang aku sibuk, apa yang Rafizi sibuk sangat ni pasal projek bubar lepas Parlimen bubar. Sebab ini cara mereka buat duit untuk masuk pilihan raya, saudara-saudari. Saya dah dapat maklumat daripada bulan 8, bulan 9 lagi, yang kerajaan UMNO, PAS, Barisan Nasional ni berlumba-lumba bagi projek secara cepat dengan ada yang potong jalan, ada yang kalau dia payah nak buat proses tender panjang-panjang, dia bagi runding terus. Bagi projek runding, bagi projek runding. Yang penting projek beratus juta, berbilion ini diberikan sebelum Parlimen bubar. Yang itu dah berlaku pun. Tapi ketamakan mereka, ada yang masa bubar pun dibagi juga. Kerana bila dia bagi masa bubar, itu telah pun melanggar peraturan dan undang-undang negara. Kerana kerajaan caretaker masa bubar tak boleh bagi, tak boleh buat keputusan kewangan. Saya tanya Tuan Ibrahim, Tuan Man hampir 2 minggu lalu. Jawapan pertama dia ialah, Ana Rafizi bohong. Ana tak tahu, tidak ada sebarang kelulusan oleh kementerian saya. Saya nak nasihatkan kawan-kawan lah, kalau lepas ini Pakatan Harapan jadi kerajaan, dengan aku, kalau aku dah cakap, saya mula pergi ke media dan bercakap dengan rakyat di luar, maksudnya saya ada dokumen yang berbulan-bulan panjangnya, saudara-saudara. Wartawan tanya saya tadi. Tadi saya tunjukkan, wartawan tanya saya, kenapa YB tak cakap je masa minggu lepas? YB dah ada pun dokumen yang menunjukkan ada satu projek harga 258 juta untuk naik taraf loji kumbahan yang diberikan secara rundingan terus kepada Mangkubumi juga, syarikat kroni ini, yang diluluskan 27 Oktober, hampir 3 minggu lepas bubar. Dia tanya, kenapa YB tak tunjuk? Ya, kan senang. Sebab saya nak tunjukkan bahawa pimpinan-pimpinan politik, orang politik ni, saudara-saudari, bila dia dah masuk politik, berhati-hati. Dia mungkin ustaz, dia mungkin nampak cantik, dia mungkin pijak semut tak mati, tapi orang politik ni kalau ada 10 orang, 8 orang berbohong, saudara-saudari. Saya nak tunjukkan dia bohong, itu saja. Saya dah ada dah, saya dah tahu daripada 2 minggu lepas, saya nak tengok sama ada dia bercakap benar dengan rakyat ke tidak. Sebab orang politik ni dia rasa dia boleh lepas. Curi duit, orang tanya dia deny, dia nafi.
Dia harap orang bongkar dia dulu baru dia nak mengaku. Jarang sangat ada orang politik ni yang bila kita tanya, dia terus minta maaf, betul saya buat silap, tanpa perlu kena bongkar, londeh dan diaibkan di mata rakyat. Dan itulah yang berlaku kepada Tuan Ibrahim, Tuan Man, saudara-saudari. Saya tak rasa dia ambil duit, saya tak rasa dia ambil duit. Tapi dia lupa bahawa sebagai menteri kanan yang jaga peruntukan yang paling besar, berbilion-bilion untuk projek tebatan banjir. Kalau kamu culas, kalau kamu malas, kalau kamu tak cekap dan kamu menjadi sebahagian daripada sistem yang mensakau duit rakyat, maknanya kamu juga telah pecah amanah. Kerana rakyat bayar gaji kamu sebagai menteri bukan semata-mata untuk masuk ambil gaji. Rakyat bayar kamu berpuluh-puluh ribu sebulan supaya kamu teliti setiap satu perkara, supaya kamu jaga duit rakyat lebih daripada kamu jaga duit kamu sendiri. Sebab itu amanah. Jadi kalau kamu masuk, kamu buat bodoh, kamu tak tahu, saudara-saudari. Sebab itu saya kata kepada kawan-kawan PAS, nak jadi kerajaan, okey, ada cita-cita nak dapat jawatan tinggi, boleh. Tapi balik belajar supaya boleh mentadbir dengan baik dahulu sebelum kamu nak jadi menteri. Hari ini juga saya tunjukkan undang-undang pilihan raya tak boleh lepas pukul 12:30 malam, malam terakhir atau tiap-tiap malam. Malam terakhir. Okey ya. Malam terakhir. Okey, betul. Jadi saya minta lebih 5-6 minit ya, sebab saya nak cerita pasal meriam juga. Hari ini juga ialah ni BN lah, saya nak sebut kepada BN. Orang lain kau boleh buli. Bila dia tengok dalam 2 minggu berturut-turut ni, momentum kita makin deras. Saya tidak perlahan, tak slow lagi ni. Terus tiap-tiap hari tembak, tiap-tiap hari bongkar. Jadi dah hampir nak habis pilihan raya, mereka hilang punca. Dia tak tahu nak macam mana nak menangani kempen PKR dan Pakatan Harapan. Cara BN dia buat macam mana? Dia hantar SPRM untuk serbu dan juga tahan budak-budak saya. Dah 2 hari dah saya. Saya sebenarnya tak kisah kalau dia tahan saya. Aku dah biasa masuk lokap, keluar masuk. Saya masuk politik dengan niat bahawa saya akan ambil segala risiko kerana saya tahu berani kerana benar. Dan lawan tetap lawan. Saya tak ada masalah. Saya pernah melalui yang saya hampir hilang segala-galanya. Saya hilang gaji yang besar. Saya hampir hilang kebebasan, jatuh hukuman 5 tahun masuk penjara. Saya dah melalui hampir hilang segala-galanya. Aku tak ambil pot lah. Tapi bila mereka kacau budak-budak cerdik Melayu, Cina, India umur 25-26 yang tak ada kena-mengena dengan politik. Ini budak-budak yang bekerja dengan saya, syarikat swasta saya, bukan orang politik. Mereka budak-budak yang cerdik, balik luar negara, universiti terbaik, keputusan terbaik, ijazah kelas pertama daripada universiti terbaik dunia. Sepatutnya kita raikan dalam masyarakat kita. Bila kamu hantar SPRM, tahan soal siasat mereka sampai 7-8 jam sampai malam, bagi warren yang membolehkan SPRM sita apa-apa, tahan siapa-siapa. Saudara-saudari, ini namanya buli. Tak cukup dengan semalam, hari ini sambung lagi. Dia ingat dengan buat yang begitu, saudara-saudari, saya akan takut. Saya tahu niat dia. Niat UMNO Barisan Nasional PN sekarang ialah dengan masa berbaki 2 hari sebelum masuk mengundi, carilah apa-apa yang kamu boleh cari pasal Rafizi supaya kita boleh buat cerita kepada rakyat yang dia ni teruk. Dia makan duit. Dia pun jahat macam UMNO juga. Sebab dengan harapan kalau mereka boleh tunjukkan sekelumit pun, maka dia boleh kata yang Rafizi dedah pasal LCS, yang Rafizi dedah pasal Mangkubumi, pasal semua skandal-skandal,
dan yang terbaru pasal skandal Meriam, ini semua bohong. Dia nak kata macam itu. Saudara-saudari, orang lain kamu boleh buli. Aku dah biasa turun naik mahkamah 11 tahun. Saya dah menang 14 kes mahkamah, saudara-saudari. Sebab itu hari ini, saya nak beritahu kepada SPRM Azam Baki, semalam saya tak campur. Kamu tahan pekerja-pekerja saya, kamu buli mereka, kamu tanya benda bukan-bukan, tak apa. 7-8 jam pun aku bersabar. Hari ini aku hantar peguam. Sebab itu hari ini mereka datang, peguam saya ada. Kami dah buat keputusan, kalau kamu nak soal siasat, nak minta dokumen, nak cari, nak rampas apa, sila ikut undang-undang. Peguam saya telah memberikan surat, sebarang maklumat perkara yang kamu nak yang tidak mengikut undang-undang, jumpa kita di mahkamah esok. Kalau SPRM nak datang lagi, esok kita jumpa di mahkamah dahulu, kerana undang-undangnya maklumat-maklumat sulit berkaitan pelanggan syarikat. Maklumat-maklumat sulit yang dikawal oleh kerahsiaan pelanggan, kerahsiaan bank. Itu semua perlu dapat kelulusan dari mahkamah tinggi dahulu. Bukan kau boleh datang dengan bawa satu warrant, geledah dan ugut boleh tahan sesiapa. Satu hari lagi, esok kita jumpa di mahkamah. Lusa kita mengundi, lusa satu hari lagi kempen. Hari Sabtu kita mengundi saudara-saudari. Lepas menang pilihan raya, kami cari Azam Baki insyaAllah. Saya harap Azam Baki, saya tahu Azam Baki tengok ni. Saya harap bila Pakatan Harapan menang, kami cari kamu. Kamu jangan nak salahkan adik kamu sekali lagi. Kan lepas ni dia jawab, saya tak tahu, ini adik saya yang bagi arahan ni. Baik, saya kita kembali sedikit saja lagi mengenai kapal perang. Okay. Pasal kapal perang, pasal kapal perang kita dah cakap, rakyat kita, orang Melayu terutamanya, beralih kembali kepada Pakatan Harapan sebab kemarahan mereka mengenai kapal LCS. Kalau orang-orang yang bukan Melayu nak faham, kenapalah lepas kalah PRN Johor 6 bulan lepas, dalam tempoh yang singkat orang Melayu kembali kepada Pakatan Harapan? Sebab orang Melayu faham, gila UMNO Barisan Nasional Bersatu ni. Kamu curi duit biasa tak apa lagi, kamu curi duit kapal pertahanan negara. Dia mendedahkan negara kita kepada ancaman luar, dan yang paling bahaya, kita hantar anak-anak kita dalam tentera laut ni yang kebanyakannya adalah Melayu, kamu nak suruh dia pergi perang dengan kapal buruk. Kau gila. Sebab itu hari ini saya tunjukkan satu lagi, tak cukup dia dengan sakau duit kapal, duit meriam tentera darat pun dia sakau juga, saudara-saudari. Saya dah dedahkan bulan Oktober lalu bahawa projek 854 juta ringgit untuk naik taraf meriam artileri tentera darat telah diberikan secara rundingan terus kepada satu syarikat nama MA Analytics. Dia bagi rundingan terus satu hal lah. Dia bagi rundingan terus kepada syarikat umur 3 tahun. Baru 3 tahun. Tak pernah tahu apa dia pasal meriam. Syarikat budak-budak umur 20-an, 30-an. Pun tak apa lagi setengah-setengah. Bila kita semak, ini sebenarnya syarikat yang berkait dengan timbalan Menteri Pertahanan sendiri, pimpinan kanan Perikatan Nasional, nama Ikmal Hisham Abdul Aziz, calon Perikatan Nasional di Tanah Merah. Saya sebut bulan Oktober, dia pandai nafi je lah, endak lah, saya tak terlibat lah, ini fitnah. Dia pun buat laporan polis. Saya sebab tu saya nak ucap terima kasih kepada abang-abang polis. Saya rasa polis pun dah bosan lah. Ikmal Hisham, bila saya dedah pasal meriam ni buat laporan polis, aku tunggu jugalah polis panggil. Bila polis nak panggil? Kau nak kena rampas telefon lagi ke? Kan? Kau nak kena tangkap? Polis tak panggil-panggil. Saya dalam hati kata polis pun dah bosan dah.
Polis pun dah tahu dah. Ini kes orang dedah pasal rasuah kamu. Kalau kamu tak bersalah, jawablah. Kalau Rafizi fitnah, samanlah. Apa yang payah? Jangan gunakan polis. Jadi sampai sekarang, satu-satunya benda yang dia buat ialah dia lapor kepada polis. Polis pun bosan dah nak melayan semua. Saya tunggu-tunggu, dia ingat aku lupa. Dia rasa agaknya lega, okey. Rafizi tak sambung lagi, okeylah. Boleh masuk pilihan raya, nampak suci, menang sekali lagi kan. Hari ini saya tunjukkan secara terperinci bagaimana mereka menubuhkan syarikat demi syarikat yang berkait dengan MA Analytics. Tapi bila kita tengok satu persatu, syarikat-syarikat ini semuanya berkait dengan anak dia dan isteri dia. MA Analytics ada dua pemilik. 50%, 50%. Seorang pemilik itu muda lagi, umur lebih kurang tak sampai 40 pun, nama Karim. Abdul Karim Hamzah. Bila tengok Abdul Karim Hamzah ni, kita tengok semua apa lagi syarikat yang Abdul Karim Hamzah ni ada. Dia ada satu syarikat bernama Ilhamin Sendirian Berhad. Tengok Ilhamin Sendirian Berhad, kantoi. Ada 4 orang pemegang saham. Seorang ni Karim Hamzah yang MA Analytics. Seorang lagi pemegang saham terbesar dalam Ilhamin, nama dia Ikmal Hazlan Ikmal Hisham, anak kepada Timbalan Menteri Pertahanan. Saya ingat cukup sampai kat situlah. Tengok lagi seorang pemegang saham, nama Azmi Semak. Azmi itu pula ada satu lagi syarikat. Dalam syarikat itu seorang lagi pemegang saham terbesar ialah seorang yang bernama Norihan Ayub. Siapa Norihan Ayub? Isteri Timbalan Menteri Pertahanan. Tengok seorang lagi nama Nazri, pemilik saham dalam Ilhamin. Semak semua syarikat yang Nazri ada, dia ada satu syarikat nama Hikmat Abadi Sendirian Berhad, anak dia pemegang saham dalam itu. Semak alamat Hikmat Abadi, alamat yang sama yang digunakan oleh MA Analytics, di tempat yang sama, syarikat yang sama. Jadi dia nak pusing kat mana lagi? Zaman sekarang ini kita boleh semak sedari-sedari. Kalau nak tipu, belajar dari jodoh. Kalau tipu setakat-setakat koman-koman style JB ni, tak payahlah aku jumpa. Kecuali kau pergi buat kat luar negara, tu tak boleh buat apa-apa. Duduk kat China jauh-jauh, tu lain cerita sikit. Jadi sebab itu, 12.10 saya kena tutup. Saya harap seluruh Malaysia, pengundi Melayu, Cina dan India faham tanggungjawab saudara-saudari seperti mana pengundi-pengundi di JB tunjukkan malam ini bahawa tanggungjawab kita ialah letakkan kerajaan yang paling cerdik, paling baik, paling jujur dan bukan sahaja mendabik dada mengaku bersih tetapi berani mengisytiharkan harta sebab benar-benar bersih saudara-saudari. InsyaAllah kita berbaki 2 hari dan insyaAllah saya doakan keadaan terkini kiraan kita, kita akan menang 90 kursi. Saya harap dalam 2 hari lagi kita boleh buat lonjakan sampai kita melepasi 100 kursi dan insyaAllah kita akan diberi amanah dan mandat untuk bentuk kerajaan baru menjelang minggu depan saudara-saudara. Jadi kita tutup ramai-ramai untuk bakar semangat kita. Saya sebut ayuh saudari-saudari sambut Malaysia. Saya sebut kita saudari-saudari sambut dengan boleh. Saya tutup dengan pakatan saudari-saudari sambut dengan harapan. Ayuh! Malaysia! Ayuh! Malaysia! Ayuh! Malaysia! Kita! Boleh! Kita! Boleh! Kita! Boleh! Pakatan! Harapan! Pakatan! Pakatan, insyaAllah kita jumpa di Putrajaya minggu depan. Sese, Nandri, Vanakam, Wabillahi Taufiq wal Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua boleh kibarkan.